Assalamualaikum dan selamat petang. Kita kembali lagi di Kelana Jaya bagi sesi latihan hari kedua pemain Harimau Malaya bagi menghadapi saingan Pesta Bola Merdeka berdepan India. Okay, sebelum kita mendengar kata-kata daripada para pemain bagi sesi latihan hari ini, jangan lupa subscribe YouTube Makan Bola, okey? Untuk ni ya kita tahu, tapi tim India bawa ranking 100, Tajikistan dengan Palestin juga tough competition, so hopefully kita punya trajectory ikut sama-sama. Ya, semua orang tahu dekat sini memang mental kena kuat lah. So saya akan ada lah semua ni. Jadi kita sudah dengar pandangan daripada pemain negara iaitu pertahanan Junior Estal dan juga Suhaimi Hussein bagi sesi latihan pada hari ini. Junior Estal mengakui bahawa Malaysia mempunyai barisan pemain yang berkualiti dan mampu untuk melakukan sesuatu di Piala Asia nanti. Sementara Suhaimi Hussein juga mengakui bahawa peluang yang diberikan oleh jurulatih Terengganu Tomislav Srin Bakna untuk beraksi di peringkat tertinggi Asia jelas membantu untuk meningkatkan prestasinya, terutamanya bagi panggilan kali pertama ke kem latihan pusat Harimau Malaya kali ini. Sekian itu sahaja mengenai lintas langsung bagi sesi latihan pada hari ini. Semoga berjumpa lagi dan jangan lupa subscribe YouTube Makan Bola.